Okay guys. Oh, rambut biru siap. Ni tak dah siap no rambut kau ni. Rambut biru. Rambut biru guys. Kau ni dah macam nak kata K-pop, okay, bukan K-pop. Rambut biru. Okay guys. Sebab guys, cikgu nak ambil pasal. Ui guys. Ini lagi. Sampai guys. Cikgu. Okay, okay. Hai. Cikgu buat ni. Okay. Alright. Go on, go on. Salah, salah. Orang boy. Mah, okay. Abang kau nak. Mana? Aryan? Aryan tak? Kau tak ajak aja? Hah? Aryan tak ada? Dia buat betul-betul ya. Cikgu nak ambil video ni. Tak, nama dia Raya. Ya, tak. Dia Raya. Tak Raya. Hantar. Tak poker ni wey. Betul lah. Ni tak kena lagi master ni, ayu master ni jam.